Assalamualaikum. So hari ni kita nak masuk 2.4 iaitu organ utama fotosintesis. So sebelum tu kita kena tahu dulu yang tumbuhan ni adalah autotroph. Autotroph ni maksudnya organisma yang buat makanan sendiri. Nama lain bagi autotroph ialah pengeluar atau bahasa Inggeris producer. Okey. So tumbuhan buat makanan of course melalui fotosintesis. Iaitu dia guna cahaya, air, karbon dioksida untuk buat makanan. Makanan dia adalah dalam bentuk glukosa. Kemudian um, glukosa ini akan digunakan oleh tumbuhan sendiri dan glukosa ini juga akan menjadi sumber kepada organisma lain yang makan tumbuhan untuk dapatkan glukosa. Sejarah ringkas penemuan fotosintesis. So ada dua saintis kat sini iaitu yang pertama adalah Helman Yang kedua adalah Priestley. So boleh tengok eksperimen dia baca sendiri. Okay next. Penyesuaian struktur dalaman daun dengan fotosintesis. Fotosintesis ni dia perlukan pigmen klorofil untuk serap tenaga cahaya, untuk serap karbon dioksida, untuk serap air untuk fotosintesis. So, pigmen klorofilnya ni adalah warna. Pigmen tu warna, warna hijau pada daun atau pada batang atau pada mana-mana bahagian tumbuhan. Okay, kena ingat uh, selain daun, batang muda ataupun bahagian lain tumbuhan yang warna hijau pun menjalankan fotosintesis asalkan warna hijau. Okey, kita tengok penyesuaian daun untuk fotosintesisnya. Yang first sekali penyesuaian epidermis atas dan bawah dia ada dua struktur iaitu kutikel satu lagi adalah stoma kutikel ni ada pada atas epidermis atas dan epidermis bawah kutikel ni dia lutsina bila lutsina cahaya boleh tembus cahaya boleh tembus terus pergi ke mesofil palisad okey kalau stoma penyesuaian dia okay, bila ada cahaya stoma terbuka bila stoma terbuka stoma ni dia memudahkan pertukaran gas semasa fotosintesis kedua kita tengok sini gambar mesofil palisad. this one mesofil palisad. okay, mesofil palisad ni padat dengan kloroplas banyak kloroplas so bila banyak kloroplas dia banyak klorofil. Jadi dia boleh maksimumkan penyerapan cahaya dan fotosintesis lah. Yang seterusnya, kita okay, tengok ni mesofil berspan. Dia tersusun longgar. Bila dia tersusun longgar, dia memudahkan pertukaran gas. Next, dia pun ada kloroplas untuk jalankan fotosintesis cuma kloroplas dia tidak sebanyak mesofil palisade. Next, berkas vaskula. Berkas vaskula ni dia ada xylem dan phloem. So xylem ni kerja dia adalah angkut air dan garam mineral daripada akar ke seluruh bahagian tumbuhan. So penyesuaian dia dia boleh angkut air yang diperlukan oleh fotosintesis Okey, floem pula dia angkut hasil fotosintesis dari daun ke seluruh bahagian. Hasil fotosintesis uh, adalah sukrosa. Kenapa ada yang sebut glukosa, ada yang sebut sukrosa. Oh, senang je macam ni. Untuk fotosintesis, hasil dia yang pertama adalah glukosa. Jadi, glukosa ni hasil pertama yang akan dijadikan bahan-bahan lain untuk kegunaan tumbuhan. Glukosa ni uh, dia boleh buat uh, dia boleh buat sukrosa. Glukosa ni dia boleh buat kanji uh, dan sebagainya. Nah, sebab tu dia cakap sini phloem dia angkut sukrosa. Untuk struktur kloroplas, okey kita kenal beberapa struktur dia. Yang pertama membran dia dua, membran luar dengan membran dalam. Lepas tu dalam membran ni ada kantung cakra, kantung bentuk cakra. Nama dia tilakoid. Bentuk macam disk macam tu. Ha. So dalam tilakoid ni ada klorofil. Jadi tenaga cahaya diserap di dalam tilakoid. Okay faham eh. So tilakoid ni bila dia dalam satu timbunan bertingkat-tingkat macam ni. Dia dipanggil sebagai granum. Haa. Dan banyak-banyak granum ni dipanggil sebagai grana. Macam singular and plural. Penghubung antara grana ni dipanggil lamella. Kemudian cecair yang ada di sekeliling granum ni dipanggil stroma. Ibarat macam satu kolam renang. Dalam kolam renang tu ada air. Lepas tu ada bola. Bola ke pelampung ke. So bola ni ibarat granum, air ni ibarat stroma, stroma ni di sekeliling granum cahaya tak berwarna, okey? Tilakoid ni adalah tempat tindak balas cahaya untuk fotosintesis, stroma ni pula tindak balas tidak bersandarkan cahaya untuk fotosintesis. Nanti kita masuk bab ni, sekarang belum lagi. Okay, next. Pada musim luruh, warna hijau pada daun akan berubah menjadi kuning, jingga dan merah. Coklat. Dapatkah anda terangkan mengapa? Okay, nanti kita terangkan yang ni. Berapa jenis pigment fotosintesis dalam daun yang terlibat untuk menghasilkan warna hijau? Tahukah anda kaedah kromatografi? bla bla bla. Okay, begini. Daun, kita nampak dia warna hijau. Secara umum dia. Tapi sebenarnya, warna dalam daun dia bukannya hanya ada satu warna saja. Warna dalam daun ni ada beberapa gabungan pigmen atau warna. Contoh hijau, kuning, ada oren, ada merah dan sebagainya. Tetapi warna hijau ni disebabkan dia kuat, dia dia bright ataupun dia jelas, dia telah menutup warna-warna lain. Jadi kita cuma nampak warna hijau sahaja. Warna hijau ni dominan. So, untuk kita tengok warna sebenar daun, kita kena guna kaedah kromatografi, iaitu kaedah pemisahan warna daun. Bila kita buat, kita akan dapat result lebih kurang macam ni. Daripada sejenis daun, ada warna oranye, ada warna kuning dan ada warna hijau. Ni klorofil A, klorofil B. Ada warna hijau. Tu so, hijau ni adalah klorofil. Karotin warna oranye sentofil warna kuning. So maksudnya daun tu bukannya terbina daripada satu warna saja, Dia ada banyak warna. Cuma kita nampak hijau. Sebab hijau ni dominan dan terang. So dia melindungi warna lain. Kenapa daun bertukar warna pada musim luruh? Empat musim ialah musim bunga, panas, luruh dan sejuk. Okey. Jadi, uh, waktu musim bunga dengan musim panas ni uh, daun warna hijau. Sebab waktu ni air dengan nutrien cukup, air dengan cahaya cukup. Jadi fotosintesis berjalan macam biasa. So bila tiba musim luruh, setengah tempat musim luruh ni menyebabkan uh, suhu menjadi rendah dan juga siang menjadi pendek. Bila siang menjadi pendek maka proses fotosintesis tu menjadi kurang. Dan lama kelamaan ada beberapa jenis pokok dia akan berhenti menghasilkan makanan, dia berhenti fotosintesis. Jadi bila dia berhenti fotosintesis, klorofil tidak lagi dihasilkan. Malahan klorofil ni dia akan uh, pecah ataupun breakdown untuk dia berikan nutrien kepada seluruh tumbuhan sebab Uh, penghasilan makanan sudah berhenti jadi dia kena bagi makanan pada tumbuhan menggunakan klorofil yang ada lagi dalam tumbuhan maka warna hijau bukan lagi dominan sebab uh, klorofil dah pecah jadi warna selain klorofil warna selain hijau mula muncul pada daun mula boleh dilihat sebab yang hijau tu dah tak ada nampaklah daun tu warna kuning warna oren okey lepas tu ada setengah setengah pokok pada musim luruh dia akan menghasilkan daun yang warna merah. Warna merah ni dia bukannya memang ada dalam kloroplas. Ha, dia dihasilkan pada musim luruh adalah untuk uh, melindungi tumbuhan supaya tidak menyerap cahaya berlebihan. Uh, dia juga untuk melindungi nutrien yang ada dalam tumbuhan. Okey, saya rasa setakat ni ni saja. Terima kasih.